Nilai jenis lah tu lupa lusen lo. Ya memu sekali boleh join jual lo lagi dah, dah apa. Tapi pada ni alam memang lawasnya. Jemaah lo lalai sah nampi parisnya. Aku usnah bah si cengah nabi lo, bah mungkin le mimle surah lo yang kau ni bawi. Perita diri kami ya muiya solusi no, lalu cai no super ni awak no, muiya muiya le so, eh lalu aku diri kami macam mana? Per video cai song le so, antuk ubah promotion lalu lain no, so nanti ni yang kaya hasi ye, lalu jenis so hari, eh lalu tu boleh jawab ni, oh muiya lalu jenis ni, lalu jenis ni, eh lalu cai bah. Duh macam kau, mana itu? Lukarai dah mula yakin leh soin drama bu yakin leh, ada bu kade, ada mula drama bu yakin mah. Di dia lu doh dah cuci bai, bu mian bu no, aku kusu lusin. Tami so, alu alu view bu no, alu view se, di dia kau bu ye, saya ubah. Pilih pilih yang tu wajah bai ha. Tadi yang leter dah, si dia bu ye, so dia lusin, bu ye lama macam. Paling apa macam ni, pagi kiri pilih ni, lelaki. Ini lejen lah tu lupa lusin no, ya memu sekali boleh join jual lo lagi dah. Tahu yang lang tuan ni buat, bawa tahu siapa sih, ayah le bawa ni ni. Apa buat aku, kena kena. Wah, yang kau nak orang yang ni dia yang kau nak, betul tak? Nampak lah betul. Eh, dia sahaja yang kau nak. Kau ini macam mana? Ini macam apa? Eh, kau ni juga dua kali ber. Biar saya suka kau. Jadi orang orang kau kau di dunia lu tenar. Kau jauh leh leh. Kau kau ada ayah ibai cuci ayah kau jauh leh. Eh, cuci ayah leh kau ni sendiri. Cuci leh cuci jenis kau di dunia ni terdekat. Okay, the trip itu ni alam. Aku lumiu sambil biar tu aja zoom ni aja macam. Thank you.